Assalamualaikum, nama saya Hassan Rusdi and saya hari ini datang untuk repeat rawatan untuk anak untuk kali yang ketiga. Datang rawatan kali ketiga untuk masalah anak batuk dan selesema. So, anak tidak balas anak lepas dia buat rawatan. Esok dia sometimes dia keluarkan dengan lendir-lendir sekali, and pernah sekali pun dia batuk dan dia muntahkan. Dia tak muntah terus, dia batuk waktu tu malam tu. Setakat ni saya pergi sekali je, esok dia dah okey, esok dan lusa dia dah okey. So bagi untuk anak saya mungkin dia hanya pergi sekali dia dah okey dah. Okay. Bagi parent-parent yang ada anak yang maybe takut jumpa dengan doktor ataupun sometimes makan ubat pun susah. So macam anak saya makan ubat pun susah. So rawatan ni dia tak sentuh pun mana-mana bahagian badan. So just pancarkan sahaja. So ini cadangan saya, boleh cuba senetron.